Baiklah, tibalah masanya untuk kita memberikan laluan kepada persembahan seterusnya. Ya, persembahan yang memang mantap. Ya. Pasal saya suka sangat dia. Masa tu dia letak dia punya muzik, muzik dia dekat dalam tiup awak. Tolong jangan babitkan tiup saya dalam ini cerita. Yelah, tu translation YouTube. YouTube, tapi memang. Tapi sekarang dia dah meletup sampai ke Amerika. Kita sangat suka dia kerana dia telah mengharumkan nama negara kita juga. Dan dia juga seorang komposer yang baik. Dan lagu dia kita dengar berkumandang di mana-mana saja ya, di Malaysia. Untuk mempersembahkan persembahannya pada malam ini, Just You and Me Encanto, Zee Alvin! Later you proceeded to say something that almost broke my heart. You said, darling, I am tired of living my routine life, and there is so much in the world that I'd like to soak up with my eyes. Well, baby, I never did stop you from going out to explore. We could do it all together from the coast of the coast to the tropics of Borneo. Saturday.
Selalunya kan lagu-lagu pasal keluhan rasa hati wanita, semuanya berpihak kepada wanita saja. Sebagai artis yang prihatin, saya prihatin dengan perasaan kaum lelaki. You tahu? Yang lelaki dia nyanyi itu, I. Jadi saya bagi peluang ke Aflin untuk menyanyikan satu lagu balasan bagi pihak kaum lelaki kepada kaum wanita. Tajuknya Kantoi Whatever. Silakan. Semalam you call I, I tak answer. Tak faham ke memang I dah tak suka. Dari dulu I dah cuba nak break dengan you, tapi you ugut nak tunjuk video itu. Sudahlah psycho, jangan ganggu you pakai bomoh. You ingat I tak tahu, you memang selalu buat I berbulu. No wonder lah mak I pun tak suka you. Itulah dia keluhan daripada pihak lelaki ya.